Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak semua. Video kali ini aku nak respon satu kenyataan daripada satu tokoh salafi yang mengatakan puak Asy'ariyah tidak bertuhan. Hampa tahu tak, orang yang tidak bertuhan tu adalah orang yang kafir, yang tidak beriman pada Allah. Siapa kata puak salafi Wahabi tak kafirkan orang? Mereka memang tak kata secara jelas, tetapi bila kata seseorang itu tak bertuhan, maka secara tak langsung dia mengkafirkan seseorang itu. Mereka tak sesatkan orang secara langsung, tetapi bila mereka kata seseorang itu ahli bid'ah, maka mereka sudah menyesatkan seseorang itu, kerana setiap bid'ah adalah sesat. Macam dikatakan seseorang itu anak haram, secara tak langsung ia menuduh ibu bapa seseorang itu berzina. Sebelum aku jawab, jom tengok video dia dulu. Kita ni nak memastikan adakah pegangan kita ni mendapati hidayah petunjuk itu menurut yang dibacakan tadi, yang kita 17 kali minta hidayah kepada Allah, ihdinas siratal mustaqim, dan Allah sebutkan wa anna hadza siratal mustaqim, Al-Quran ini. Benarkah yang kita imani itu bahwasanya mendapati ini? Jika kita mendapati itu, maka kita bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kitalah yang dapat rahmat itu. Itulah kehendak syariah itu. Sementara saudara-saudara kita yang tidak sama dengan kita, katalah Asy'ariyah, saya ingin menggunakan istilah ini. Apabila kita jumpa orang yang cacat, apa kita sebut? Ada kita panggil cacat, itu ghibah. Ada hadis dhaif. Hadis dhaif ni tapi boleh beramal dengannya daripada kita melaksanakan ghibah. Kita semua tahu doa ni, yaitu alhamdulillahilladzi najjani atau afani mamma ibtalahu bih. Segala puji bagi Allah yang telah menyelamatkan aku daripada apa yang ujian kepada mereka itu. Semestinya demikian jugalah perasaan kita. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Allah telah menyelamatkan aku daripada ujian yang berlaku kepada saudara-saudara kita, orang-orang sufi, orang-orang Asy'ariyah, orang-orang yang selalu saya sebutkan mereka ini sebenarnya tak ada Tuhan pun. Sebab bagi mereka itu Tuhan itu antara ada dengan tak ada. Jangan sebut ada, jangan sebut tiada. Ini adalah pendapat Abu Mansur Maturidi kan. Jadi hendak rahmati Allah. Ini persoalan hidayah Allah Subhanahu wa taala yang penting kita rasakan, iradah syariah ni, supaya kita pegang perkara itu. Yaitu banyak Asy'ariyah yang perlu kita tahu. Tuhan mereka ini apa? Tuhan mereka tidak ada depan, tidak ada belakang, tidak ada kiri, tidak ada bawah, tidak ada atas, tidak dalam makhluk dan tidak di luar makhluk. Itulah Tuhan mereka. Yang mereka rasa mesti ini ditekankan dalam kehidupan itu. Kita semua tahu perkara ini. Dan saya pernah berpegang seperti ini. Hasilnya saya rasa kosong. Saya sendiri pernah berakidah seperti ini. Tapi hasilnya saya rasa kosong. Kosong. Maknanya Tuhan tak ada lah. Dan pernah saya berakidah bahwa Tuhan ada di mana-mana. Dalam diri saya ada Tuhan. Maknanya seperti masuk kepada Allah. Halas, anal haq, aku jadi Tuhan. Jadi kalau ada istilah pembesar seperti dahulu, jangan dalam-dalami pelajaran akidah, ini boleh gila buatnya. Mungkin pelajaran inilah nak jadi Tuhan, atau Tuhan tak ada. Bagi kita ahli salaf, sangat mudah. Iqra' bismi rabbik, bacalah dengan nama Tuhan menjadikan dirimu. Aku ni makhluk Tuhan. Kita makhluk Tuhan ni, kita tahu kita ciptaan Tuhan ada satu nikmat yang besar. Nikmat yang besar. Punca Wahabi ini kata Asy'ariyah tidak bertuhan adalah dia menganggap Asy'ariyah beriktikad kewujudan Allah di antara ada dengan tiada. Ini satu tuduhan yang berat. Tidak ada ulama Asy'ariyah dari salaf ataupun khalaf yang beriktikad macam tu. Kalau ada sila buktikan. Aku cabar semua Wahabi salafi dari tokoh besar sampailah bilis Wahabi. Kalau ada bukti, kata Asy'ariyah beriktikad Allah di antara ada dan tiada, sila buktikan. Selepas aku duk fikir,
Macam mana dia boleh kata Asy'ariyah beraktikad Allah di antara ada dengan tiada? Rupa-rupanya dia salah faham tentang perbahasan sifat wujud. Mereka ni tak belajar sifat 20, tapi gatai nak bahas, nak bagi komentar macam-macam. Sebab mereka rasa mereka hebat belaka. Mereka rasa semua ilmu mereka hadam. Tapi sebenarnya bodoh. Okey, aku terang sikit tentang sifat wujud ni. Benda rumit. Orang awam tak wajib belajar pun. Cuma aku ringkas-ringkas supaya tak jadi keliru macam Tok Syekh Perlis ni. Sifat 20 ni terbahagi pula kepada 4 bahagian dari sudut makna. Iaitu sifat nafsiyah, sifat salbiyah, ma'ani dan maknawiyah. Sifat yang benar-benar ada di Tuhan adalah sifat ma'ani. Sifat yang ditarifkan sebagai sifatun wujudiyatun qadimatun qa'imatun bizatihi ta'ala. Ini satu sifat yang wujud, lagi qadim, yang berdiri pada zat Allah Ta'ala. Selain ma'ani, sifat-sifat yang lain, ia hanya sungguh di Tuhan sahaja. Termasuklah sifat wujud. Yang kata perkara di antara ada dan tiada tu dibahas pada sifat wujud lah, bukan pada zat Tuhan. Zat Allah adalah zat yang wujud zati, yakni zat yang wujud yang tidak dicipta oleh sesuatu. Sifat wujud pula ada khilaf pada sudut kategori. Ada yang kata sifat wujud ni ain mawjud. Ini pandangan Imam Abu Hasan Asy'ari. Ada yang mengatakan sifat wujud ni adalah sifat haliyah. Apa itu haliyah? Barang yang di antara ada dan tiada. Ini pandangan Imam Fakhrul Razi dan Maturidiyah. Dan perbahasan dia panjang. Cuma nak bagi tahu kat hampa, Tok Syekh Wahabi tu faham yang dikatakan di antara ada dan tiada tu adalah zat Tuhan atau kewujudan Tuhan. Sedangkan di antara ada dan tiada tu adalah bicara tentang sifat wujud tu, bukannya zat Tuhan. Adapun dia kata Tuhan ada di atas, bawah, kiri, kanan tu, aku dah jawab dalam video lain. Kalau hampa nak tengok, boleh tekan link dekat ruang description kat bawah. Apa-apa pun, Asy'ariyah berakidah Allah wajib ada. Wujud yang zati, mustahil tiada dan tidak bertempat. Dengan berdalilkan ayat, laisa kamitslihi syai' wa huwas samiul basir. Yakni, tidak ada sesuatu pun yang serupa dengan dia. Dan dia yang maha mendengar, lagi maha melihat. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.